Okay, ting saja. Laju. Ambil ni, ambil tank. Loko tu macam ada tempat ada kayak ni. Ya, ada tempat untuk rehat. Nampak pun. We now hold all the objectives. Mana tempat untuk rehat? Helikopter. Makanya tu, anu kan, itu lah. Oh, itu patut dua. Kita levelnya berapa? So nak, si anu loko ni tahu ni tu saja. Ini harawan ni main balir ni.
penembak tu kan. Atuk. Helikopter. Ya Rabi, TV besang. Atuk tepi ke tak? Enemy helicopter spotted. Lagi ada tu. Mati kan.
got an enemy soldier. Yeah, I spotted an enemy soldier. Over. Over.